Okey, sekarang kita akan belajar apa itu simbol dan maknanya di dalam set. Okey, untuk yang bahagian ni cikgu nak awak salin eh. Awak boleh pauskan video ni dan salin apa yang ada di sini. Okey, yang pertama adalah set semester. Ini simbol dia dan nama dia adalah set semester. Dan apakah penerangan dia adalah kawasan perbincangan. Itu maksud dia. Nah, contoh soalan yang macam ni. Okey, awak tengok eh dekat sini. Dia cakap set semester, nombor di bawah 20. Nah, yang titik-titik ni tak faham tak apa eh. So dia cakap set semester nombor di bawah ataupun sama dengan 20. Okey, maksudnya kita nak bincangkan nombor yang berada di bawah 20 daripada nombor 1 sampai nombor 20. Nah, itu maksud dia. Perbincangan dia. Okey, yang ni pula set semester dia apa? Set semesternya adalah nombor yang berada di antara 15 dan 35. So maksudnya kita nak bincangkan kawasan perbincangan dia, kita nak bincangkan nombor di antara 15 hingga 35 sahaja. Nombor yang di luar daripada kawasan ni, kita tak ambil kira. Okey, itu maksud set semester, kawasan perbincangan. Okey, yang kedua, iaitu tanda macam huruf E terbalik ni, itu namanya unsur bagi. Okey, contohnya dekat sini. Okey, sekejap. Contoh dekat sini. Okey. April adalah elemen ataupun unsur bagi set A. Okey. Kalau kita nak tulis macam ni, dia akan jadi macam ni. April, kita boleh buat tanda ni, A. Menunjukkan April unsur bagi set A. Ha, itu maksud unsur bagi set tu. Okey. Yang ni pula. Putih unsur bagi set B. Ha, itu maksud dia. So tanda ni macam E, macam huruf C tapi ada tanda tu, maksudnya unsur bagi sesuatu set. Okay, faham eh? April unsur bagi set A. So kita boleh buat macam ni. April unsur bagi set A. Putih ada dalam set B kan? So putih unsur bagi set B. So tanda ni menunjukkan unsur bagi. Okay, faham eh? Okay, yang kedua bilangan unsur N. Ha, contohnya soalan ni. Dia buat N, K. Okay, K ni apa? K ni unsur-unsur dia. Berapa banyak bilangan K? Unsur dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ada 7 lah. Ya, macam ni pula. Apakah N, M? Bilangan M. Ada berapa? Tak ada apa-apa kan? Ha, kosong. Okay, begitu eh. So, maksudnya N adalah bilangan unsur bagi satu tu set. Okay. Set K ada 7. So, N, K sama dengan 7. Okey, seterusnya set kosong. Ha, macam tadi lah. Set kosong apa? Set yang tidak mempunyai unsur. Macam soalan tadi. Okey. Ha. M ialah negeri-negeri di Malaysia yang bermula daripada huruf F. So, tak ada kan? Ha, so, kita buat macam ni lah. Ha, ni maksudnya unsur yang tidak mempunyai, set yang tidak mempunyai unsur. Okey, itu maksudnya. Dan yang bahagian ni, C, atau macam huruf C ni, namanya subset. Subset tu dalam bahasa mudah adalah sebahagian daripada. Okay, contohnya kat sini. Kita ambil eh. 1 dengan 3 sebahagian daripada K. Kita boleh buat macam ni. 1 dan 3 sebahagian subset daripada K. Ha, ni subset ni. Kan? So, kita buat macam ni lah. 1, 3 yang ni sebahagian. Sebab kita dah belajar sebahagian tu apa. Tanda ni menunjukkan sebahagian daripada K. Ataupun subset K. Okey, begitu. Dan persilangan, seterusnya persilangan dan juga kesatuan. Okey, dua ni kita akan belajar dekat subtopik yang akan datang. Dia akan belajar detail pasal dua benda ni. Even yang ni pun sebenarnya sama. Subset pun ada penerangan detail tentang dia. So, salin dulu benda-benda ni. Lepas tu kita akan tengok soalan seterusnya untuk awak lebih faham lagi apa dimasukkan dengan benda-benda ni. Okey.